Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa istanna bisunnatihi wa ihtada bihadihi ila yaumiddin, amma ba'du. Wa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharain, amin. Telah berkata Imamul Allamah Syekh Abdul Qasim Al-Qushairi, semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya di dunia dan di akhirat. Tajuk yang ke-18, syukur. Allah Ta'ala berfirman, la in syakartum la azidannakum. Jika kamu sekalian bersyukur, maka Allah akan memberikan tambahan nikmat kepada kamu sekalian. Surah Ibrahim ayat ke-7. Dari Yahya bin Ya'la daripada Abi Khubab, dari Atha diceritakan, ia bertamu kepada Aisyah radhiyallahu ta'ala anha bersama Ubaid bin Umair, lalu mengatakan, berikan kami khabar, ceritakan kepada kami sesuatu yang paling mengkagumkan dari baginda sallallahu alaihi wasallam yang pernah engkau lihat. Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu ta'ala anha menangis, lantas berkata, keadaan Rasulullah yang mana yang tidak mengkagumkan? Ini semua keadaan Rasulullah mengkagumkan. Di waktu malam baginda datang kepadaku. Baginda masuk ke tempat tidur bersamaku sehingga kulitku bersentuhan dengan kulitnya. Baginda mengatakan, wahai putri Abu Bakar, tinggalkan diriku, saya sedang beribadat kepada Tuhanku. Saya ingin lebih dekat denganmu, pintaku. Wanita agung ini lantas minta izin untuk mengambil bekas air, berwuduk dan menuangkan air begitu banyak. Setelah itu Rasulullah SAW berdiri dan mengerjakan salat. Baginda menangis sehingga air matanya bercucuran sampai ke dadanya. Baginda rokok, sujud dan mengangkat kepala seraya masih menangis. Baginda selalu seperti itu sampai Bilal datang. Kemudian menyerukan agar azan untuk salat. Aku bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, apa yang membuatmu menangis? Padahal Allah Ta'ala telah mengampuni segala dosamu, baik yang telah lalu maupun yang akan datang. Tanya Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Baginda menjawab, apakah saya tidak boleh menjadi hamba yang bersyukur? Kenapa saya tidak berbuat sedangkan Allah Ta'ala menurunkan kepadaku ayat ini? Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas wa ma anzalallahu minas samai mimma wa ahya bihil arda ba'da mautiha wa batha fiha min kulli dabbah wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bainas samai wal ard la ayatin liqaumin yaqilun. Sesungguhnya tentang kejadian langit dan bumi, perbezaan malam dan siang, kapal yang berlayar di lautan membawa barang-barang yang berfaedah bagi manusia, hujan yang diturunkan oleh Allah dari langit, lalu dihidupkan dengan air bumi yang telah mati, berkeliaran di atasnya tiap-tiap binatang yang melata, angin yang bertiup dan awan yang terbentang antara langit dan bumi. Sesungguhnya semua itu merupakan ayat-ayat, ini tanda-tanda kebesaran bagi kaum yang berfikir. Atas pandangan ini dapat ditarik pengertian bahawa Allah Ta'ala selalu bersyukur. Artinya,
Allah akan membalas hamba-hambanya yang bersyukur. Pembalasan itu dinamakan syukur. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا. Pembalasan orang yang berbuat jahat adalah kejahatan yang setimpal. Menurut satu pendapat, bersyukur Allah Ta'ala bererti memberikan pahala atas perbuatan pelakunya. Bagaimana ungkapan bahawa haiwan yang bersyukur adalah haiwan yang gemuk, kerana selalu diberi makanan. Hal ini dapat dikatakan bahawasanya hakikat syukur adalah memuji orang yang memberikan kebaikan dengan mengingati kebaikannya. Syukurnya hamba kepada Allah Ta'ala adalah memuji kepadanya dengan mengingat kebaikannya. Sedangkan syukur Allah Ta'ala pada hambanya berarti Allah memuji kepadanya dengan mengingati kebaikannya. Perbuatan baik hamba adalah taat kepada Allah. Sedangkan perbuatan baik Allah kepada hamba adalah memberikan kenikmatan dengan memberikan pertolongan sebagai tanda syukur. Hakikat syukur bagi hamba ialah ucapan lisan dan pengakuan hati terhadap kenikmatan yang diberikan oleh Tuhan. Syukur terbahagi menjadi 3. Pertama, syukur dengan lidah, yakni mengakui kenikmatan yang diberikan oleh Allah Ta'ala dengan sikap merendahkan diri. Yang kedua, syukur dengan badan, yakni bersifat selalu sepakat dan melayani, yakni mengabdi diri kepada Allah. Yang ketiga, syukur dengan hati, yakni mengasingkan diri di hadapan Allah Ta'ala dengan konsisten menjaga keagungannya. Syukur dengan lisan adalah syukur orang yang berilmu. Ini dapat direalisasikan dengan bentuk ucapan. Syukur dengan badan adalah syukurnya orang yang beribadat. Ini dapat direalisasikan dengan bentuk perbuatan. Syukur dengan hati adalah syukurnya orang ahli makrifat. Ini dapat direalisasikan dengan semua hal ehwal secara konsisten, yakni istiqamah. Muslimin dan muslimat dan penonton yang dirahmati Allah sekalian. Setelah kita membicarakan tentang tawakal, itu tajuk yang ke-17. Maka selayaknya selepas tawakal itu ialah syukur pada Allah. Kerana dalam tawakal kita menyerahkan keputusan kepada Allah. Kita berusaha mengikut kadar syariat tetapkan. Lalu kita menerima segala keputusan Allah. Dalam menerima segala keputusan Allah, bukanlah kita menerimanya secara terpaksa atau secara lemah. Sebagaimana orang kata, ini dah takdir Allah, nak buat macam mana? Secara lemah. Atau seorang yang melihat setiap keputusan Allah sesudah tawakal, seolah-olah dia terpaksa terima. Dah macam ni, terpaksalah. Okeylah. Saya redha. Tetapi Al-Imam Qushairi nak ajar pada kita. Keputusan daripada tawakal, walau apa pun biarlah menghasilkan syukur pada Allah. Apa maksud syukur? Bagaimana syukur ini menjadi salah satu daripada sifat yang paling mulia. Di antara nama-nama Allah ialah syukur. Iaitu nama Syakir dan Syakur. Antara nama Allah, Syakir. Apa itu Syakir? Yang bersyukur. Dan Syakur. Syakur, dia panggil sirah mubalaghah. Yang lebih banyak bersyukur. Cuma syukur Allah memberi maksud, Allah Ta'ala memberi pahala yang banyak. Penghargaan yang banyak di sebalik perbuatan kita yang kecil. Pahala yang besar di sebalik perbuatan kita yang tak layak pun dapat pahala sebesar tu. Maka ini sifat Allah. Syakir dan Syakur. Di samping sifat ini Allah Ta'ala perintahkan kepada seluruh para nabinya alaihi wassalatu wassalam.
Sehingga para Nabi diwajibkan bersyukur. Atau apa pun berlaku, syukur. Dan ini adalah sifat orang-orang yang beriman. Dan Allah memuji hamba-hambanya yang sentiasa bersyukur dengan firman-Nya. Wa qalilun min ibadiyas syakur. Sikit sahaja hamba-Ku yang terpilih. Yang mereka ini senantiasa bersyukur. Allah menyebut di antara hamba terpilih, hamba yang bersyukur. Contoh kita dalam hidup, kita nak jadi orang yang terpilih. Terpilih ni maknanya istimewa. Bila kita nak jadi orang yang istimewa, antaranya Allah Ta'ala sebut kelompok dan golongan ini. Itu golongan yang syakur. Yang bagaimana keadaan pun dia syukur. Maka ini adalah keajaiban orang beriman. Di sebalik ujian, di sebalik musibah, di sebalik kenikmatan, di sebalik apa pun yang Allah beri, dia tak melalaikan dia, tapi dia syukur. Di sana ada satu kalimah yang sama erti dengan syukur. Itu alhamdu. Alhamdu dan asyukru. Hamdu maknanya ucap alhamdulillah. Memuji Allah. Syukur juga maksud puji Allah. Apa beza? Kata para ulama, alhamdu itu lebih umum. Syukur itu khusus. Alham, sama ada kita dapat nikmat, orang lain dapat nikmat, tapi kita syukur pada Allah. Manakala syukur itu bila nikmat tu kita je dapat. Lalu kita kata syukur. Alhamdu memuji ni, kalaupun nikmat tu kita tak dapat, orang lain dapat, kita puji Allah. Atas kebaikan, atas anugerah tersebut. Kita tengok sahabat-sahabat kita dapat nikmat, kita pun puji Allah. Alhamdulillah, Allah bagi dia nikmat. Ini alham. Syukur merujuk pada individu yang dia dapat nikmat. Allah Ta'ala bukan sekadar perintah kepada kita bersyukur dengan mulut. Bahkan kita ada satu sujud, namanya sujud syukur. Sebagai terjemah syukur. Sujud syukur. Dalam pembukaan kota Mekah, Rasulullah bersujud syukur. Dan dibuka kota Mekah pada tahun ke-8 Hijrah. Dan umat Islam, dia perintahkan untuk sujud syukur. Dan semua keadaan. Sebagian ulama menyatakan sujud syukur itu tidak perlu pada wuduk. Dan nikmat itu datang dalam keadaan yang umum. Dalam keadaan yang kita tak tahu masa waktu mana. Lalu mereka tidak mensyaratkan apa yang disyaratkan dalam solat. Seperti wuduk, tutup aurat, menghadap kiblat. Ia adalah satu sujud syukur. Ini pendapat sebahagian besar ulama. Tapi dalam mazhab kita, sujud syukur termasuk dalam makna solat. Maka perlu ada wuduk, perlu menutup aurat, perlu dalam keadaan suci, perlu menghadap kiblat. Perlu dimulakan dengan takbir atau ihram. Allahu Akbar. Diikuti dengan takbir untuk tunduk sujud syukur. Dengan sekali sujud. Dan membaca doa sujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Atau sajada wajhil ladzi khalaqahu sawwarahu. Sehingga akhirnya. Ini dalam mazhab kita Syafi'i. Tapi kebanyakan para ulama menyatakan bahawa sujud syukur tidak macam solat. Kadang kita tengok sebagai orang dalam keadaan dia pakai seluar pendek boleh sujud syukur. Sebab asalnya pada sujud itu. Kan dia syukur pada Allah. Ya, dia selamat daripada kemalangan dan sebagainya. Maka dia sujud syukur. Dia dapat kembali untuk macam umat Islam. Dia dapat kembali tanah air mereka. Mereka sujud syukur. Kita pun tak ada masa nak aim kiblat kat mana. Arah kiblat. Dan ini pandangan ulama. Ada yang menyatakan syaratnya sebagaimana syarat solat. Kemudian kita belajar dalam bab sujud syukur dalam mazhab kita Syafi'i. Sebagian ulama lain kata tak syarat. Dan ia sujud kepada nikmat yang datang secara mendadak. Yang waktu datang nikmat tadi kita pun tak tahu keadaan kita wuduk ke tak wuduk. Dalam keadaan kiblat belah mana, ia spontan. Ia umpama
Bila kita dapat sesuatu, kita kata Alhamdulillah. Ia spontan. Maka ini di antara amalan yang disyariatkan. Sujud syukur. Maka pengarang kita memulakan mukaddimah. Tajuk syukur dengan firman Allah Ta'ala. La in syakartum la azidannakum. Mukaddimah yang baik. Tuan-tuan, manusia, kita dah sebut sifat manusia, dia sentiasa nak sesuatu yang banyak dalam hidup. Dia tak nak sikit-sikit. Kita nak nikmat banyak. Anak banyak. Yang nak anak sikit, sebab nikmat dia sikit, dia tak nak anak banyak. Nak jawatan banyak. Pangkat biar banyak. Itu perangai manusia. Yang ia berlawanan dengan perangai binatang. Binatang bukan sifat dia nak banyak. Dia sifat dia nak cukup je. Sehingga dia makan seekor dah sudah. Seminggu kan. Kita manusia tak. Yang kita makan. Simpan. Yang buat store. Itu watak kita manusia. Kita tak sebut kita tercela, tapi itu watak kita. Perangai. Perangai itu menyebabkan kita ni yang akan menjadi khalifah. Sebab kita suka simpan. Maka Allah menawarkan kepada hamba-hambanya. Kalau kamu nak suruh nikmat kamu terjaga, terpelihara, bahkan bertambah, maka syukur pada Allah. La in syakartum la azidannakum. Sebab tu kata ulama, qayyidun ni'am bisyukur atau bisyukr. Ikat segala nikmat supaya tak terlepas dengan syukur. Yang paling ditakuti oleh manusia, nikmat yang ada hilang. Bayangkan nikmat kesihatan kita ada, tiba hilang. Nikmat kekuatan kita ada, tiba hilang. Nikmat kaya kita ada, tiba hilang. Sesudah kita selesa dah ni. Selesa dengan sihat, selesa dengan kaya, selesa dengan pangkat, selesa dengan anak-anak. Tiba hilang Allah ambil. Itu yang paling menyedihkan manusia berbanding apa yang dia tak dapat. Yang kita tak dapat, sedih. Tapi kita belum ada pengalaman dengan benda tu. Tapi yang kita ada ni, kita akan lebih sedih bila hilang. Cuma ada, kita kurang mengucapkan syukur dengan apa yang kita ada. Kita lebih mengharapkan syukur dengan apa yang kita belum perolehi. Ni saya kau dapat benda ni, Alhamdulillah lah. Kita nak syukur lah. Tapi yang kita dah ada, kita tak nak syukur. Akhirnya benda tu hilang. Bila hilang, kita rasa kehilangan sungguh-sungguh. Bila mana kita dapat, kita jauh lebih bersyukur daripada benda yang kita belum dapat. Anak-anak kita yang ada ni, kita tak rasa apa. Dia tak hilang lagi. Kita duk tengok yang akan datang. Bila anak ni hilang, barulah kita terasa. Ini nikmat yang lebih. Contoh yang ada pada kita, yang kita lupa mengikat, kemas dengan syukur pada Allah. Ya Allah Maha Suci, Maha Penyayang. Allah tak ambil sekaligus. Allah ambil sikit-sikit. Untuk memberi peringatan kepada kita, mana syukur pada nikmat yang sudah ada. Mana dia? Syukur nikmat yang kita ada. Kalau kita dulu sihat, tak ada penyakit buah pinggang, tak ada penyakit kencing manis, tak ada darah tinggi, tak ada jantung, tak ada semua. Tapi kita lupa syukur waktu tu. Ya, kita pun kenalah buah pinggang. Kenalah darah tinggi. Mula kita berdoa sungguh-sungguh. Biar kita diberikan kesembuhan, diberikan nikmat ini kembali. Walau waktu kita ada, kita tak pandang secara syukur yang sebenar. Sebab itu kata ulama, ikut mana pun tuan-tuan, kita ni akan diuji sakit memang. Beza orang bersyukur bila diuji dengan orang tak bersyukur bila diuji apa beza? Orang yang bersyukur bila mana diuji dengan nikmat yang pernah dia ada dan hilang, dia tetap redha. Dia okey dan dia tenang. Ada orang pejuang Palestin, dia kena bom, kaki dia pun hilang. Dan dia senyum. Sehingga dia berkata, kakiku telah mendahuluiku ke syurga. Kerana itu aku gembira. Dah ada kakiku ke syurga. Kenapa aku nak sedih? Sebab ini antara orang yang sewaktu dia sihat, dia sudah pun bersyukur. Dan bila mana dia hilang, tidak akan kurang syukurnya. Itu beza.
Dan orang yang tak bersyukur, bila mana dia hilang nikmatnya, maka dia akan rasa bebanang yang begitu kuat untuk menerimanya. Sampai dia tak nak terima ujian. Ini tanda kerana waktu ada dia tak bersyukur. Itu tanda. Sebab tu bila kita ni Allah beri nikmat, dan Allah pun akan uji dengan nikmat. Kadang-kadang nikmat tu Allah ambil sekejap, Allah pulangkan balik. Kadang-kadang Allah ambil terus, Allah tak pulangkan. Tapi Allah kekalkan apa yang lebih baik. Sabar kita, syukur kita, dan lain-lain. Ya Allah akan ganti lebih baik. Kadang-kadang kita hilang pandangan, tak dapat tengok. Tapi Allah ganti dengan ingatan yang kuat. Ada seorang budak, dia ni buta. Tapi Allah jadikan dia dapat lihat Al-Quran. Macam celik Quran. Dia boleh hafal Quran 37. Lalu seorang syekh tanya dia bila dah tasbih dia. Dia kata, maukah kamu, kalau kamu diberikan doa yang mustajab, supaya Allah Ta'ala kembalikan penglihatan? Dia tak nak. Dia tak nak. Kenapa? Kerana dengan cara ini saya dapat dekat dengan Allah. Saya bimbang bila Allah buka mata saya mungkin buat maksiat. Jadi ini orang bersyukur. Dia sentiasa melihat positif dengan ujian. Dalam hadis Nabi kata, ajaban di amrin mu'min, inna amrahu kullahu khair. In asabathu sarra syakar, maka khairan lahu. Wa in asabathu sarra, wa in asabathu dharra, sabar, maka khairan lahu. Ajaban li amrin mu'min, inna amrahu kullahu khair, wa laisa li ahadin illa lil mu'min. Menakjubkan, mengagumkan amalan orang beriman. Ia tidak berlaku melainkan hanya pada orang beriman. Kalau dia mendapat nikmat, dia syukur, maka baik baginya. Kalau dia diuji, dia boleh sabar, maka baik baginya. Tentang sabar terhasil kerana syukur sebelum itu. Bila Allah berfirman, wa ma sabruka illa billah. Sabar itu datang dari Allah. Tentang sabar, macam mana kita tengok beza orang sabar. Ada sabar dia kuat. Ada orang sabarnya macam dia ada limit, atau dia ada had. Sehingga dia kata, saya macam nak habis dah sabar saya ni. Tentang sabar ni, dia berkait dengan syukur sebelum itu. Siapa yang syukurnya banyak, syukurnya kuat, maka sabarnya kuat. Siapa yang dia ada masalah dalam bab syukur, dia tak akan punya kekuatan dalam sabar. Kalau orang ni tuan-tuan jarang bersyukur, payah bersyukur, maka orang yang sama juga dia akan payah sabar. Tapi orang yang kuat syukur dia, orang yang sama yang akan kuat sabar. Ini yang saya sebut perbezaan. Macam mana kita nak tahu? Seorang waktu Allah beri nikmat, dia pernah bersyukur. Iaitu bila mana dia kena musibah, maka dia kuat sabar. Dan macam mana kita nak tahu seorang yang sebelum atau waktu dia mendapat nikmat, dia tak syukur? Dia lihat bila dia kena musibah, dia tak mampu sabar. Dia tak akan mampu sabar. Sebab saya katakan syukur dan sabar dia ada kaitan. Syukur ini manifestasi yang menyuburkan sabar. Sabar ini yang menghasilkan syukur. Ini seorang tu bila syukur, dia sedang membajai kekuatan sabarnya kalau dia menghadapi ujian. Akhirnya waktu kena ujian, maka pohon sabar itu sudah bersubur. Sudah menjadi tempat teduhan. Sehingga Allah berkata padanya, fasabrun jamil, wallahul musta'anu ala ma tasifun. Maka sabarlah dengan sabar yang indah. Dalam Quran Allah menyebut perkataan indah, sabrun jamil. Fasabrun jamil, dan sabarlah dengan sabar yang indah. Bagaimana sabar yang indah? Sabar dengan kita lihat pahala, darjat, hikmah, kebaikan yang akan replace, ganti apa yang kita hilang. Lalu kita dapat sabar yang baik. Contoh kalau kita beratur, orang bagi nasi lauk ayam, beratur sampai giliran kita habis. Ni nasi percuma pula tu. Kita tengah lapar pula.
Lalu tuan rumah dia kata, sabar kejap sebab kita akan bawa nasi lebih special lagi lepas ni. Itu nasi yang ayam ke kambing sekali. Tuan-tuan mampu tak dia sabar? Dia mampu sebab dijanjikan dengan lebih baik. Tak apa. Kalau kita lewat, kita dapat special ni. Itu yang kita maksudkan sabrun jamil. Kita bila hilang ujian, bila hilang nikmat, kita nampak nikmat lebih baik yang akan datang. Pahala, sekian-sekian. Tapi sabar tak mungkin datang tanpa syukur sebelum itu. Kadang kita mulakan dengan mukaddimah. Kalau kamu bersyukur, Allah akan tambah nikmat. Dalam perkataan la'azidannakum, tambah. Dia ada makna yang bersifat umum. Maknanya, kalau kita syukur, asal ada 1 jadi 2, 3, 4, 5, 6, 7. Maknanya tambah. Tetapi maksud dalam ayat ini, la'azidannakum, sekiranya kamu bersyukur kepada Allah, maka akan ku nampakkan lagi kepadamu nikmat yang satu itu dengan pelbagai nikmat lain. Kata kita, secara umum kita melihat nikmat secara kuantiti. Kuantiti, banyak. Kalau kita sebut anak, berapa nak anak? Anak nak 20, 30. Itu kuantiti. Tapi bila Allah kata la'azidannakum, aku akan jadikan pada satu nikmat itu nikmat-nikmat lain. Maknanya dengan seorang anak je. Bukan seorang anak. Tapi anak tu berfungsi macam 20 anak. Dialah yang berbakti. Dialah yang taat pada Allah. Dialah yang suka tolong orang. Dialah. Atas dia saja 20 keberkatan dia. Nahika apatah lagi kalau Allah berikan kepada hamba Allah ini dengan kuantiti dan kualiti sekali. Artinya Allah beri kuantiti, Allah beri kualiti. Maksudnya Allah beri dia 10 anak, 10 anak dia punya kualiti. Berapa kisah Abu Talha Al-Ansari. Abu Talha Al-Ansari, anak dia mati. Ummu Sulaim tak beritahu. Dia balik daripada musafir. Maka Ummu Sulaim layan macam biasa, seolah tak ada apa berlaku. Sampailah mereka bersama malam tu. Pula dia cerita, wahai suamiku, apa pandanganmu tentang seorang yang meminjam satu barangan? Lalu dia minta dipulangkan. Maka jawabnya, kena pulanglah. Maka kata Ummu Sulaim, anakmu telah pun meninggal dunia. Maka Abu Talha pun rasa macam sedikit marah. Kerana dia tak diberitahu. Bayangkan anak mati tak beritahu ni besar. Isteri pula tak beritahu. Lagi besar. Tapi Ummu Sulaim mengajar dia untuk sabar atas ujian Allah. Maka Abu Talha datang jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, saya ni anak meninggal. Isteri saya tak beritahu. Sehingga dia mencukupkan keperluan saya malam tu, makan dulu, tidur sekali. Baru dia beritahu. Lalu Rasulullah SAW tak besarkan isu tak beritahu. Kerana isu tak beritahu ni bukan besar sangat. Bila kita melihat pada isu yang lebih penting. Kalau orang kita kalau tak beritahu ni marah lain macam. Nabi tanya dia, A'rastumul lailah, apakah kamu semalam bersama? Sama tak semalam? Dia kata Abu Talha, ya. Lalu kata Nabi SAW, semoga Allah berkati malam kami. Akhirnya Abu Talha ni, dia sabar dan disyukur. Allah gantikan kepadanya lebih ramai anak yang semuanya hufazul Quran. Hafiz Quran semua. Yang kita sebut tadi, dalam maksud nikmat yang Allah tambah, mungkin tambah secara kuantitinya. Mungkin Allah tambah secara kuantiti yang punya kualitinya. Walaupun para ulama menyebut istilah tambah nikmat bukan melihat pada zahir bilangan. Tapi pada benda yang satu kita akan nampak banyak nikmat. Benda yang satu. Kita akan banyak melihat banyak nikmat. Macam saya bagi contoh tadi, seorang je anak, seorang. Tapi anak tu fungsi dia banyak. Kita ada seorang je kawan, tak ramai. Tapi kawan tu fungsi dia banyak. Maka ini nama la'azidannakum. Akan ku tambah cabang-cabang nikmat pada satu nikmat. Apatah lagi kalau Allah nak beri banyak lagi. Allah beri 10 kawan soleh dan 10 tu ditambah-tambah keberkatan.
Kalau kita perhatikan dalam gugusan ayat-ayat Al-Quran yang bercakap tentang makna syukur, secara umum, kita akan dapati Allah Ta'ala menyebut dalam kelompok orang bersyukur, pertama, Allah janjikan pahala yang besar kepada orang yang bersyukur. Innallaha syakurun, innallaha syakirun alim. Allah itu akan memberi pahala yang besar atas ketaatan seorang hamba yang bersyukur kepadanya. Dan Allah Maha mengetahui. Sepakat ulama bahawa pahala orang bersyukur lebih tinggi daripada pahala orang sabar. Sebab manusia ikut mana pun sampai masa dia kena sabar juga. Tapi manusia boleh lupa untuk syukur. Lepas tu tuan-tuan tengok. Kita boleh ingat doa makan, tapi kita boleh lupa doa lepas makan. Syukur lepas tu. Kita barangkali ingat doa masuk tandas, tapi lupa doa keluar tandas. Yang bermaksud syukur. Maka syukur, pahalanya lebih besar dari sabar. Allah Ta'ala sebut orang sabar ni ramai. Orang syukur tak ramai. Kerana manusia kalau dia melihat syukur, dia tak ada masa untuk mengeluh. Tapi bila dia jarang melihat syukur, maka dia banyak mengeluh. Contoh kita dalam batang tubuh kita. Dia ada seorang hamba Allah mengadu. Saya tak ada duit. Saya miskin. Saya sekian. Lalu kata orang ni, maukah kamu dapat duit 20,000, tapi kamu kehilangan mata kamu sebelah? Nak lah. Dia tak nak. Mau tak kamu 20,000 lalu hilang kaki kamu sebelah? Oh, tak nak. Maukah kamu dapat sekian lalu hilang ni? Siang hilang ni? Tak nak. Kalau begitu kamu sudah kaya. Pada batang tubuh kamu ni, kamu dah jerawan. Dan kita nak ke duit banyak, buah pinggang kita rosak? Nak tahu tanya orang sakit buah pinggang, baru kita tahu nilai dia. Kita nak tak duit banyak, jantung kita ada masalah. Nak tahu tanya orang sakit jantung. Kita nak tak tuan-tuan duit banyak, lalu kita kena penyakit kencing manis. Nak tahu tanya orang kencing manis tu. Di situ kita lihat, macam saya sebut tadi, kalau kita fokus kepada syukur, kita tak ada masa mengeluh. Lalu kita mampu bersabar dengan semua ujian. Atau dalam rumah tangga. Dalam rumah tangga yang banyak berlaku perceraian, kerana mereka gagal melihat nikmat untuk disyukuri. Mereka lebih melihat musibah untuk mereka sesali. Dan untuk mereka cerita korang musibah rumah tangga. Tak banyak orang cerita nikmat rumah tangga, yang banyak orang cerita musibah rumah tangga. Ni kalau lelaki dia agak-agak tak elok sikit, minta elok siap. Buat live lah. Gitu. Kalau dia tak nak menyebut kebaikan pasangan dia. Dalam Quran Allah kata, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Adapun nikmat Allah kamu kena sebut. Maksudnya musibah jangan sebut, nikmat sebut. Nikmat biar orang tahu kita dapat nikmat. Musibah jangan orang tahu kita dapat musibah. Nikmat biar orang tahu. Allah kata cerita nikmat, jangan cerita musibah. Tapi kita gagal. Yang saya katakan kalau tuan-tuan lihat dari aspek rumah tangga sudah. Kenapa hari ini kesabaran dalam rumah tangga macam tak ada? Akhirnya kita dengar remaja-remaja kita ataupun orang muda kita kahwin. Tahun, 2 tahun nak cerai. Sehingga angka cerai itu begitu tinggi. Tinggi. Cuba lihat statistik cerai. Saya bila lihat statistik cerai, menakutkan. Menakutkan statistik. Dan secara umur penceraian juga menakutkan. Yang rata-ratanya orang umur 25 hingga 30. Ribuan bercerai. Setiap negeri. Dengan angka ataupun jumlah janda dan duda itu mendadak. Tetapi bila kita lihat solusi kepada hal ini dalam rumah tangga, solusi, kita akan lalui pengalaman rumah tangga ni, anak-anak kita. Sebab saya katakan kita tidak membesarkan nikmat, kita membesarkan musibah. Ini kalau suami ada satu je PA perangai, yang itulah kita sebut-sebut sehingga mengundang perceraian. Ini kalau bini ada satu PA perangai tak elok sikit, yang itulah kita sebut sampai mengundang perceraian. Tapi kita tak nak sebut kebaikan-kebaikan. Dan cukuplah perkahwinan itu satu kebaikan. Seorang bersetuju jadi isteri kita, bersetuju jadi suami kita, ini kebaikan.
Dan cukuplah satu kebaikan kalau kita lihat mereka ini ialah orang-orang yang melaksanakan tanggungjawab mereka. Cuma kebanyakan ya kita tak nafikan ada yang cerai sebab suami tak tanggungjawab, bini tak tanggungjawab. Faktor tu kita tak nafi memang ada. Tapi kita menyebut tentang faktor yang bersifat pecisan. Bila saya tengok faktor-faktor pecisan atau dipanggil faktor remeh-temeh. Faktor remeh-temeh bukan faktor besar. Faktor remeh-temeh yang menjadikan mereka mula datang rasa benci, marah, bergaduh, berbalah, hilang tolak ansur, hilang kebaikan selama ini yang mereka lihat pada pasangan masing-masing. Maka ini semua kerana hilangnya syukur. Sebab tu tuan-tuan kita nak kembali suburkan syukur. Sebab bila kita tak syukur, kita akan bermasalah dengan semua orang. Baik dengan isteri, baik dengan anak-anak. Baik dengan semua orang. Kita akan ada masalah besar. Dalam Quran kita lihat, Allah menjanjikan kalau seorang tu bersyukur, Allah tak akan azab mereka. Ma yaf'alullahu bi'azabikum in syakartum wa amantum. Allah tak akan turunkan azab bila mana kamu bersyukur pada Allah. Tuhan tak akan turunkan musibah. Dan kalau kita amalkan syukur, kita terselamat daripada musibah. Terselamat. Syukur. Ia benteng. Sebab itu kata ulama, syukur benteng kepada segala musibah. Contoh ada banyak amalan yang menjadi benteng pada musibah. Yang pertama, benteng pada musibah ialah sedekah. Kalau tuan-tuan bersedekah, dia benteng pada musibah. Yang kedua, benteng pada musibah ialah taat pada mak ayah. Kalau tuan-tuan taat pada mak ayah, dia jadi benteng pada musibah. Allah pelihara. Bila orang tu patuh pada mak ayah dia, taat. Banyak musibah dia terselamat. Banyak musibah. Yang ketiga, benteng pada musibah itu ialah syukur pada Allah. Kalau tengok orang-orang bersyukur pada Allah, dia benteng pada musibah. Allah selamatkan dia. Dia syukur. Antaranya. Yang keempat, benteng pada musibah itu ialah doa pada Allah. Kita naik kenderaan macam doa. Buat satu doa, itu benteng. Yang kelima, benteng pada musibah itu ialah bersama dengan orang soleh. Kalau tuan-tuan duduk dengan orang soleh, jadi benteng pada musibah. Lagi banyak kawan-kawan soleh kita, lagi dia kuat benteng musibah. Jadi kalau kita ada apa-apa masalah, ni orang soleh ramai. Dia akan menjadi benteng-benteng kita dalam nasihat, dalam pertolongan, dalam doa. Dia dengar je kita susah, dia dah doa dah. Benteng. Dia dengar kita susah, dia orang pertama datang. Sebab dia orang soleh. Ini benteng pada musibah. Dan benteng pada musibah yang keenam ialah menolong orang-orang yang dizalimi. Tolong orang kena zalim. Jadi benteng. Berdasarkan hadis Nabi SAW. Wallahu fi aunil abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah bersama dengan hamba yang bersama dengan kesusahan hambanya. Kalau kita tolong orang dizalimi, maka dia benteng untuk kita. Allah pelihara kita. Tolong orang yang dikena zalim. Dan di antara benteng kita daripada musibah, benteng pada musibah ialah anak-anak yatim. Anak-anak yatim ni benteng pada musibah. Dan anak-anak yatim juga boleh jadi musibah besar kita kalau kita abaikan. Tuan-tuan jaga anak yatim, tuan-tuan beri perhatian khusus kepada anak yatim, dia benteng kepada musibah. Banyak musibah terselamat. Sebab apa dia pelihara anak yatim? Dia satu kisah. Ada seorang lelaki. Dia terkenal jahat di kampung. Akhirnya dia mati. Dan orang pun tak nak peduli. Sehingga turun seorang hamba Allah. Dia terpanggil untuk datang solat jenazah orang ni. Dia pergi. Tapi bila anak murid dia tahu Tok Guru turun, penuh kan. Kadang-kadang kita solat jenazah ni sebab ikut Tok Guru, bukan sebab jenazah tu. Penuh orang ikut. Ada jenazahnya disolat oleh sejumlah ramai yang tak pernah disaksikan sebelum itu di kampung tu. Tak pernah. Padahal dia jahat. Kenapa dia paling ramai pula solat jenazah? Kita pun tak pernah peduli. Datang Tok Guru besar, orang baik, orang soleh. Solat jenazah. Akhirnya, orang alim ni pun,
Dia pun terfikir, kenapa aku terpanggil solat jenazah ni? Dia jumpa isteri. Dia tanya, apa amalan suamimu? Dia kata, suami dia bukanlah orang baik. Melainkan dia menjaga anak yatim. Dia ada anak yatim, 2 orang dijaga. Sungguh dia sayang macam anak dia. Itu kebaikan yang saya tahu tentang dia lah. Lain tak banyak. Maka itu keberkatan. Itu benteng. Dan akhir sekali benteng pada segala musibah ialah segala amal soleh. Semua amal soleh benteng. Tapi sana ada amal soleh khusus yang kita sebut sedekah tadi. Dan Nabi sebut secara khusus, bahawa bala tidak dapat melangkah pagar sedekah. Kalau kita nampak lepas sedekah tu, kena lagi musibah, sedekah lagi. Dia macam kita ada pagar. Saya tengok kena cuba, berartinya baiki pagar lagi, bukan roboh pagar. Tuan dah buat pagar. Telus lagi binatang masuk. Jadi apa tuan-tuan buat? Baiki lagi pagar tu. Tengok orang boleh lompat lagi. Buat apa? Tinggikan lagi pagar. Jadi kalau kita dah sedekah, kena juga Ustaz. Mana kena sedekah lagi? Tak cukup dah tu. Pagar tak bertinggi. Dan musibah ni tinggi. Musibah ni tinggi. Sama juga kita sebut tentang doa. Doa ni benteng pada musibah disebut dalam hadis. Bila turun takdir Allah pada seorang hamba. Turun takdir Allah. Lalu hamba Allah ini berdoa pada Allah, maka doa ni naik dari bawah. Takdir ni turun dari atas. Lalu mereka bergeluk di tengah. Bergeluk. Maka kekuatan doa itu menolak takdir. Ini disebut dalam hadis. Bila Rasulullah menyatakan, la yuraddul qada illa bid-doa. Tidak diubah qada melainkan sebab doa. Bila kita doa, dari bawah ni naik doa. Lalu takdir Allah ditentukan. Fulan bin Fulan, hari ni terantuk tiang, contohnya. Fulan bin Fulan, hari ni terseliuh kaki. Fulan bin Fulan, hari ni hilang duit. Fulan bin Fulan, hari ni mungkin kena rompak. Contohlah. Kita pun doa, ya Allah selamatkan hidup. Selamatkan hari ni, sekian-sekian. Maka doa ni naik, takdir ni turun. Lalu dia bergeluk. Yakhtalijan. Dia bergeluk. Bergeluk. Bila kuat doa, dia akan mengalahkan takdirnya. Saya dah sebut dalam perbahasan takdir. Takdir ni ada 2. Pertama, kita panggil qada' mu'allaq. Yang kedua, qada' mubram. Takdir yang tak boleh ubah. Dia tak boleh ubah ikut mana pun. Seperti mati kita. Tak boleh ubah. Atau doa lah panjang umur macam mana pun last kali mati juga. Itu tak boleh ubah. Ya Allah, aku tak nak mati dalam dunia. Tak boleh. Itu tak boleh ubah. Sebab itu jangan doa yang mustahil. Doa itu tetap akan berlaku. Benda itu tetap akan berlaku. Ini panggil qada' mubram. Sesuatu yang memang Allah dah tetapkan, itu tak boleh buat apa. Satu lagi dia panggil qada' mu'allaq. Ketentuan yang tergantung dengan beberapa perkara. Antaranya doa. Itu yang kita sebut dalam kata-kata ulama. Bila tuan-tuan berdoa, takdir ni turun, dia akan bergeluk. Hari ni kita sebelum musafir, mungkin takdir kita aksiden tepi jalan ni. Mungkin terbabas. Kita dah doa, ya Allah selamatkan perjalanan. Bismillahirrahmanirrahim. Allah sekian-sekian. Akhirnya kita hampir terbabas tapi tak terbabas. Kenapa? Doa tadi. Hampir nak aksiden tapi tak aksiden. Kalau tuan-tuan pernah tengok dalam pengalaman hidup, ada tak benda yang kita hampir tapi tak jadi? Bila hampir tapi tak jadi, saya hampir nak kena. Berarti ada sesuatu yang menyebabkan kita terselamat. Ada sesuatu. Cuba flashback belakang. Oh, tadi sebelum keluar, saya ingat saya doa. Saya solat duha. Tadi saya sebelum keluar, ada orang minta sedekah, saya bagi sedekah. Tadi sebelum keluar, saya jumpa orang soleh. Seorang didoakan untuk saya, moga selamat perjalanan awak. Moga sekian-sekian. Kita kan kalau jumpa orang soleh, dia akan kata, moga Allah selamat perjalanan. Maka doa dia barangkali. Jadi kita bila ada sesuatu yang saya katakan, kita selamat. Cuba flashback belakang. Apa benda amalan? Kenapa? Kerana kita akan tertizan dengan amalan. Tertizan dengan amalan tu. Kadang-kadang tuan-tuan kita musafir. Ada je orang datang minta sedekah. Kadang-kadang minta sedekah ni sebagai ujian Allah pada kita. Sebab kita musafir pun bawa duit cipuk kan banyak sangat. Musafir. Kita dah target beratus habis. Tapi datang. Lalu kita bagi. Mungkin asbab kita bagi. Doa dia. Asbab kita doa. Lalu kita terselamat banyak ujian-ujian di hadapan kita. Yang kita dah sebut bahawa antara doa dan takdir dia akan bergeluk. Dan melihat kekuatan.
Kadang doa-doa ni orang-orang yang tidak terhijab doanya. Yang disebut dalam hadis Nabi SAW, Rubba ash'asa aghbara madfu'un bil abwa. Lau aqsama 'ala Allah la abarra. Ada orang yang tidak elok penampilannya, dihalau kalau berada di pintu manusia, tapi kalau dia berdoa di hadapan Allah, dibuka pintu langit. Supaya kita tak mengkecilkan sesiapa pun. Kita tak letak diri kita pada tempat yang tinggi. Kerana kita melihat orang lain mungkin mendahului kita dalam semua aspek kebaikan. Itu benteng-benteng kita. Jadi syukur salah satu daripada benteng kita. Untuk terselamat daripada ujian, musibah dan lain-lain. Dan kalau kita lihat dalam Al-Quran, syukur ini Allah Ta'ala sifatkan kepada semua para Nabi. Innahu, bila Allah sebut memuji Nabi-Nabinya, Allah kata mereka orang yang bersyukur. Mereka orang yang bersyukur. Mereka orang yang bersyukur. Artinya ini semua para Nabi, watak mereka sama, syukur. Watak mereka. Lepas itu Nabi SAW bila dalam keadaan baik, Nabi kata Alhamdulillah. Pada dalam keadaan tidak baik, Nabi kata Alhamdulillah ala kulli hal. Apa pun baik. Itu syukur. Kerana para Nabi tidak pernah mengeluh di jalan Allah depan manusia. Dia tak akan keluh. Dia mungkin mengeluh di hadapan Allah. Tetapi mengeluh di hadapan Allah tidak menafikan makna syukur. Ya Allah, sedikit rezekiku. Ya Allah, ya Allah. Kita ngeluh ke Tuhan, kita tak panggil kufur. Itu panggil munajat. Yang bila kita cerita ke orang ni masalah. Yang mungkin ia memberi maksud kufur. Seolah-olah gini, tuan-tuan. Allah yang maha baik. Kita mengadu perbuatan Allah pada kita pada orang lain. Seolah-olah kita tuhmat Allah Ta'ala. Allah tu maha baik, beri nikmat macam-macam. Lalu kita ngumpat pada orang tentang Allah. Allah tak beri saya nikmat ni. Allah ini. Padahal Allah dah beri banyak pada kita. Yang sepatutnya kita tak buka mulut kita bercakap musibah kita depan manusia. Kerana ini menandakan kita tuhmat Allah yang tidak beri pada kita nikmat. Walhal, dalam ujian dan musibah itu sendiri nikmat. Kadang-kadang Allah tak beri kita benda yang kita nak. Itu adalah satu nikmat. Itu kata ulama, tidak memberi apa yang dihajati adalah nikmat. Adalah pemberian. Kita kalau boleh nak jadi ketua. Tak jadi ketua. Itu adalah anugerah Allah. Dia kalau kita jadi ketua lagi mungkin teruk kita ni. Baik kita jadi orang biasa-biasa je. Itu benda-benda yang bersifat anugerah. Oleh sebab itu syukur perlu menjadi satu zikir setiap hamba Allah. Setiap hamba Allah sentiasa perlu melihat setiap hari apa nikmat yang Allah berikan pada dia. Kalau mereka melihat nikmat itu setiap hari, biasanya mereka tak berani mengangkat muka. Memohon apa lagi tambahan. Kerana apa yang dia ada ternyata jauh lebih banyak. Jadi kalau pun kita menadah tangan untuk berkata, Ya Allah, segala puji dan syukur padamu. Yang telah memberikan segala nikmat kepadamu. Kalau kita duk hitung nikmat, sampai kita akan malu untuk meminta yang baru. Dia banyak. Yang mungkin keluar daripada mulut kita, Ya Allah syukur, syukur. Yang tu menyebabkan Allah tambah. Ada orang bodoh menyangka, bila dia tidak meminta, maka Allah tak bagi. Tuan-tuan, Allah bagi dengan beberapa peraturan. Peraturan yang menjadikan orang tu dapat lebih banyak. Apa dia? Yang Allah sebut dalam Quran. Bila dia bersyukur. Kita duk ingat, kalau syukur-syukur kalau saya tak minta, saya syukur je. Dapat ke yang saya tak nak tu? Tak, Allah dah sebut, Allah akan tambah. Dan itu orang yang menadah tangan, lalu memuji Allah, maka orang ini akan mendapat lebih banyak daripada orang yang meminta. Datang kita angkat tangan untuk kita puji Allah. Atas apa yang Allah beri. Tentang kita selalu angkat tangan meminta apa yang kita rasa tak ada. Ya Allah nak tu, nak ni. Pernah tak kita mengangkat tangan untuk kita bersyukur pada Allah dengan apa yang kita dah ada selama ni? Angkat tangan. Sejam angkat tangan, Ya Allah, syukur. Kau telah berikan padaku zuriat, keturunan. Yang telah memberikanku pasangan. Yang telah memberikanku kehidupan. Yang telah berikan kepadaku kesihatan. Ya Allah syukur padamu. Yang telah memberikanku nikmat hidup di dunia dan tempoh yang panjang. Dan dengan 1 jam munajat untuk kita kata syukur. Lalu kita membilang-bilang nikmat yang Allah telah beri pada kita. Daripada mula kita kenal dunia sampai kita berada pada umur macam ni. Kalau tuan-tuan buat macam tu, dan kalau kita buat macam tu, dan saya kita akan melihat
bagaimana lambatkan nikmat tu datang tanpa kita mohon. Tapi saya tu tak ramai orang yang mengangkat tangan untuk bersyukur. Yang banyak mengangkat tangan untuk meminta sesuatu yang dia belum ada, dengan merasakan yang inilah yang menjadikan dia tak syukur selama ni. Sebab tak dapat benda ni, saya nak juga. Ini antara kekurangan dan juga kurang faham kita dan urusan syukur pada Allah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum.